Salam Malaysia Madani, berita semasa 4 bersama saya Vimala Kasturi Virasami. Saudara, kita mulakan dengan berita gembira ini. Bantuan khas kewangan Aidilfitri untuk penjawat awam akan dibayar pada 17 April. Grade 56 ke bawah akan menerima RM700, manakala pesara kerajaan RM350. Bantuan turut diberi kepada lantikan kontrak. Perkara itu dimaklumkan menerusi surat edaran Jabatan Perkhidmatan Awam bertarikh 23 Mac. Dalam pembentangan belanjawan 2023 lalu, kerajaan bersetuju memberikan bantuan khas kewangan Aidilfitri. Perdana Menteri berkata pemberian sebagai menghargai jasa dan pengorbanan penjawat awam. Perbadanan Prima Malaysia melantik Dato' Azrul Nizam Abdul Aziz sebagai pengerusi baharu berkuat kuasa 16 Mac 2023. Pelantikannya menggantikan Dato' Dr. Fatul Bari Mat Jaya. Prima dalam kenyataan memaklumkan Dato' Azrul Nizam memiliki sarjana pentadbiran perniagaan dalam perniagaan antarabangsa daripada University Hartford dan sarjana muda pentadbiran perniagaan dalam pemasaran University Wichita State. Berbekalkan pengalaman lebih 25 tahun dalam industri perkhidmatan kewangan, Dato' Azrul Nizam pernah menggalas jawatan sebagai Ketua Pegawai Eksekutif Al Rajhi Bank dan Standard Chartered SaAdiq. Beliau ketika ini berkhidmat sebagai pengarah bebas di MBSB Bank, MMet Life Takaful dan Trivan Global Berhad. Negeri Sembilan optimis menjadi negeri pertama mencapai sasaran 60% pelajar mengikuti aliran sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM sekaligus melanjutkan pengajian tinggi dalam bidang itu. Menurut Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun, ia penting seiring peralihan negeri daripada pertanian ke perindustrian. Pastinya memerlukan lebih ramai tenaga dan kepakaran baharu untuk membangunkan sektor berkenaan pada masa akan datang. Kerajaan negeri juga memperuntukkan RM100,000 bagi memastikan pusat STEM negeri, Alliance STEM Hub Negeri Sembilan yang baru dilancar berfungsi dengan baik, selain menjamin kelangsungannya di peringkat awal. JAKIM menyantuni warga kerja dalam kelompok B40 dengan pemberian kurma sempena Ramadan. Menurut Ketua Pengarah JAKIM, Dato' Hakimah Muhammad Yusof, sumbangan kecil tersebut sebagai tanda keprihatinan dan penghargaan JAKIM kepada kakitangan golongan pelaksana itu di atas perkhidmatan mereka. Bagi penerima, sumbangan tersebut dihargai dan berharap ia diteruskan pada masa akan datang. Pengagihan turut diperluas kepada kakitangan sokongan di Jabatan Wakaf, Zakat dan Haji serta Yayasan Wakaf terpilih. 200 individu kurang bernasib baik di Bandar Baharu Kedah menerima sumbangan barangan keperluan harian. Sumbangan berupa makanan keperluan asas, barangan dapur dan kurma itu disampaikan Adun Bandar Baharu Datuk Nur Sabrina Muhammad Nur pada program Iyah Ramadan di Serdang. Menurutnya, penerima terdiri daripada warga emas, penghidap masalah kesihatan, ibu dan bapa tunggal, anak yatim dan golongan miskin. Untuk permulaan, ia melibatkan kawasan Serdang, Selama, Bagan Samak, Relau, Bandar Baharu dan Sungai Batu. Sumbangan turut disalur menerusi penghulu, Persatuan Besar Polis dan Persatuan Veteran Tentera untuk diagihkan kepada mereka yang layak. Sedikit perkembangan luar negara, Korea Utara menguji drone Hail yang mampu membawa senjata nuklear dari dasar laut dan melancarkan ujian kepala peledak di Laut Jepun. Senjata itu direka untuk mencipta tsunami radioaktif untuk memusnahkan kapal tentera laut musuh. Latihan itu dilaksana di luar pantai daerah Riwon mencapai titik sasaran di perairan Teluk Hongwon. Drone itu bergerak pada kedalaman 80 hingga 150 meter di Laut Jepun selama 59 jam dan 12 minit. Korea Utara menyifatkan latihan ketenteraan bersama Amerika dan Korea Selatan punca ketegangan di rantau berkenaan berlarutan. Baik saudara, salam Malaysia Madani dan jumpa lagi.